kita orang akan buat snow, fake snow dengan cara, nampak tak ni? Pampers. Ni pampers. Pampers budak ni kan? Haa, nampak ke pampers ni kan? Tak payah nak tu. Okay. Lepas tu kita akan potong tengah ni dan kita akan ambil isi dalam dia. Okay, jom. Nah, potong dulu. Pampers baru? Potong tengah. Pampers sana kan? Tak payah. Tadi kata tak. Cuba tengok. Okay. Dia kena potong dari belakang, tak boleh dari depan. Kalau sifar tu snow ah. Potong dekat snow. Kau potong tengah. Dah potong macam ni kan. Nampak ni. Lepas kau masukkan dalam. Dah. Okay, nampak macam ni kita dah boleh masukkan air sikit. Nah. Kau letak. Kau lah. Okay, lepas tu boleh gaul. Gini. Nampak? Itu fake. Pasal nasi. Sebab apa? Gaul. Anak-anak jangan kat situ. Kita pun tak nampak. Gaul guna ni. Gaul lah. Mana ada orang guna tangan. Okay, nampak fake snow kita dah siap. Tapi saya rasa boleh bagi air sikit lagi lah. Tunggu. Best tak? Lama sih. Bila kau aku lah. Macam wow. Ni nampak ni fake snow kita dah siap. Nasi. Look at tu fake snow kita. Lepas kita boleh buat macam Olaf ke apa ke. Janji benda ni memang best untuk bermain dengan keluarga. Tapi tak boleh makan, bahaya. Kau ingat ni nasi eh? Anak-anak jangan eh. Anak kecil lagi. Muka alam-alam makan. Okay, pergi kan? Wuih, ni jadi ni macam kubur. Anak-anak. Bubur. Yang ini panggil bubur. Ni dah snow. Bubur. Bubur. Jangan macam tu. Kalau korang pergi beli dekat Lazada, harga sebotol tu RM4 ke RM3 semua. Sedangkan Pampers, korang boleh curi dekat korang punya adik. Benda senang. Korang boleh, okay, lepas korang nak buat ni, nak tambahkan dia sejuk, korang boleh tambahkan, korang boleh letak kat freezer. Lepas korang letak kat tepi-tepi ni. Macam tepi-tepi macam sini. Aku pelik dia ni macam nasi. Lepas korang boleh main campak-campak. Kau faham tak betul-betul? Okay, tadi saya dah buang kat sini tau. Lepas tu saya nampak dia macam, dia macam, nampak tak tu? Macam snow yang dah cair. Faham tak? Okay, kamera. Dekat aku. Okay, lukis. Dia macam sini. Ni kan? Membaling. Oh my god. Buduk. Jadi itulah cara nak buat snow guys. Thanks for watching. Bye-bye.